Assalamualaikum, saya Nora Syakin Abrahman. Dan saya Ivan Toh. Terima kasih kerana memilih TV1. Kita lihat paparan utama Nasional 8 edisi 1 April. SPR terima notis rasmi hari ini. Operasi besar-besaran basmi Aedes. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mengesahkan telah menerima pemakluman rasmi tarikh pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak daripada Speaker Dewan Dato' Amar Mohamad Asfiah Awang Nasar. Pengerusi SPR Dato' Sri Hashim Abdullah dalam satu kenyataan berkata pihaknya bagaimanapun hanya akan mengadakan mesyuarat khas selepas pembubaran Dun Sarawak pada 11 April nanti. Mesyuarat khas itu bagi memutuskan semua perkara berkaitan urusan pilihan raya negeri PRN Sarawak ke-11. Sementara itu, Speaker Dun Sarawak Dato' Amar Mohamad Asfiah Awang Nasar berkata surat tentang pembubaran Dun Sarawak itu dihantar kepada pengerusi SPR pagi tadi. Menurut Dato' Amar Mohamad Asfiah, notis rasmi pembubaran Dun itu diterima beliau semalam sebelum sidang media khas Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adnan Satim. Yang berbahagia Dato' Sri Mohamad Hashim Abdullah, pengerusi SPR pagi ini menerusi surat saya bertarikh 1 April berhubung dengan pembubaran Dewan Undangan Negeri Sarawak untuk memboleh SPR mengambil tindakan lanjut terutama sekali berkenaan dengan hari penamaan calon dan hari mengundi. Maka kita serahkan perkara ini dalam tangan pengurusi SPR untuk tindakan lanjut. Pada sidang media di Kuching, beliau berkata tarikh pembubaran DUN pada 11 April mempunyai signifikannya tersendiri kerana angka 11 lambangkan 11 kerusi DUN baru di negeri itu. Selain angka berkenaan juga mewakili edisi Pilihan Raya Negeri ke-11. PRN kali ini bakal menyaksikan 82 kerusi di petanding berbanding 71 sebelum ini. Dan bagi memastikan PRN Sarawak ke-11 berjalan lancar, lebih 7,000 anggota polis akan ditugaskan. Tumpuan diberi kepada hari penamaan calon selepas Dewan Undangan Negeri DUN dibubarkan pada 11 April ini. Pengarah Jabatan Dalam Negeri dan Keselamatan Awam Bukit Aman, Datuk Muhammad Fuad Abu Zarim berkata penambahan anggota akan terus dilakukan dari semasa ke semasa bagi memastikan proses pilihan raya di negeri itu berjalan lancar. Lebih 1,000 anggota dari Semenanjung juga akan digerakkan ke Sarawak. Polis sedang memburu dua lelaki yang melepaskan tembakan rambang ke arah pondok pengawal dan menara kawalan penjara Alostar Kedah. Dalam kejadian itu, dua anggota unit keselamatan penjara UKP nyaris maut. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kedah SAC Muhammad Nasir Yah berkata dalam kejadian kira-kira pukul 11 malam semalam, dua lelaki menaiki sebuah motosikal berhenti di seberang jalan berhadapan penjara. Salah seorang daripada mereka kemudian menyeberang ke tengah jalan dan melepaskan beberapa das tembakan. Seorang anggota UKP yang bertugas di pondok pengawal menyarap untuk menyelamatkan diri apabila suspek melepaskan 6 das tembakan ke arah pondok itu. 3 das lagi disasar ke arah menara kawalan. Motif kejadian sedang disiasat. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan kerana cubaan membunuh. Kementerian Pendidikan akan mengeluarkan pekeliling melarang semua guru muat naik gambar atau klip video sesuatu insiden yang berlaku di sekolah dalam media sosial. Timbalan Menterinya Datuk P. Kamalanathan menegaskan pekeliling akan dikeluarkan secepat mungkin bagi mengelak kejadian yang belum disahkan benar menjadi viral sehingga memberi kesan negatif kepada semua pihak.
Beliau mengulas insiden seorang murid tahun 2 di sebuah sekolah di Klang yang mendakwa dibuli dan dipaksa memotong lidahnya sendiri oleh 5 murid tahun 3 pada 24 Mac lepas. Bagaimanapun, Ketua Polis Selangor, Dato' Abdul Samah Mat semalam mengesahkan tiada unsur buli dalam insiden itu. Gambar murid itu dengan hujung lidahnya terpotong sedikit yang dipercayai dimuat naik oleh seorang guru menjadi viral di media sosial sehingga menimbulkan pelbagai reaksi orang ramai. PPD sedia menerima laporan. Kita tidak akan menutup ruang untuk membuat laporan di mana-mana saja. PPD, kalau PPD takut pergi JPS, kalau takut berjaya, maklum pada saya. Kita akan siasat, tapi kena ada kesahihan. Okey, kita akan buat. We are very serious to overcome zero bully. Kita perlu kerjasama semua orang zero bully ini. Beliau ditemui selepas merasmikan jelajah Pesta Buku Antarabangsa 2016 di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Sentosa, Bukit Jelutong dekat Rawang. Bermula 11 April ini, operasi pembasmian nyamuk Aedes akan dijalankan secara besar-besaran di semua premis kediaman seluruh negara. Operasi selama 2 bulan oleh Kementerian Kesihatan itu akan dibantu pihak berkuasa tempatan, polis, tentera, Jabatan Pertahanan Awam Malaysia dan RELA. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata operasi itu bertujuan mengekalkan situasi penurunan kes yang semakin menunjukkan kesan positif sehingga hujung tahun ini. Pemantauan mendapati kes mingguan yang dilaporkan telah berkurangan daripada 3,500 kes minggu kepada 2,135 kes minggu lepas. Dalam tempoh sama, lokaliti wabak turut mencatat pengurangan daripada 1,329 kepada 848 lokaliti. Manakala lokaliti hotspot menurun daripada 264 kepada 192 minggu lepas. Dan di dalam operasi ini, kita akan mengambil tindakan kepada mana-mana premis yang ada tempat-tempat pembiakan nyamuk Aedes dan ambil tindakan berasaskan kepada undang-undang yang tersedia ada. So, penguatkuasa ini kepala akan dibuat di rumah, di tapak-tapak pembinaan dan di lain-lain tempat. Beliau bercakap pada siaran media di Putrajaya. Selain itu, penguatkuasaan terhadap tapak pembinaan masih diteruskan kerana pembiakan masih tinggi, itu dengan kadar pembiakan sebanyak 31.8%. Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyifatkan tindakan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad meletakkan jawatan sebagai pengerusi Proton Holdings Berhad serta jawatan lain disifatkan langkah terbaik. Ini kerana Tun Dr. Mahathir telah memahami isyarat tidak lagi mendukung dasar kerajaan. Tentunya sukar bagi pihak kerajaan jika seseorang yang tidak bersama dengan dasar kerajaan untuk pada waktu yang sama memegang jawatan-jawatan dalam badan-badan kerajaan walaupun ianya hanya berupa penasihat. Pada sidang media di Washington, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata, walaupun Proton bukan syarikat kerajaan, namun ia mempunyai hubungan dengan dasar automotif negara dan Proton memerlukan sokongan teknikal dan keuangan daripada kerajaan. Tun Dr. Mahathir turut meletakkan jawatan sebagai pengerusi Grup Lotus Private Limited Corporation termasuk Chancellor Universiti Teknologi Petronas dan masing-masing penasihat Lembaga Pembangunan Langkawi LADA dan Lembaga Pembangunan Pulau Tioman TIDA. Mengenai kedudukan Dr. Mahathir di Yayasan Kepimpinan Perdana, beliau berkata setakat ini tiada desakan supaya beliau mengikut langkah yang sama. Kerajaan kini dalam proses menilai permohonan Proton Holdings Berhad bagi mendapatkan bantuan dalam bentuk geran dan pinjaman mudah. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad dalam satu kenyataan berkata permohonan ini perlu diperhalusi kerana ia membabitkan sejumlah besar wang rakyat. Dan sekiranya bantuan diberikan, ia bergantung terhadap keupayaan Proton untuk memenuhi beberapa syarat. Antaranya, syarikat itu harus segera mengenal pasti rakan asing strategik, memastikan perusahaan dibuat secara profesional.
Tiada sebarang campur tangan dalam operasi syarikat dan langkah-langkah tegas diambil bagi kepentingan jangka masa panjang. Datuk Seri Mustafa berkata beliau dimaklumkan bahawa terdapat beberapa ketika di mana Proton dilihat bersikap tidak profesional dalam membuat keputusan. Justru beliau berharap sementara kerajaan mempertimbangkan permohonan bagi bantuan kewangan, barisan kepimpinan baru Proton akan membawa syarikat itu ke tahap lebih baik. Kerajaan katanya menghargai sumbangan Tun Dr. Mahathir Mohamad terhadap Proton, namun tidak dinafikan syarikat itu mempunyai daya saing yang terhad dan penggunaan aset di bawah keupayaan sebenar. Ekoran daripada kegagalan itu, beberapa vendor Proton dijangka terpaksa menghentikan operasi perniagaan dalam masa 3 atau 4 bulan yang akan datang. Powertech Investment Holdings Siam Berhad Subsidiary One Malaysia Development Berhad YMDB telah melangsaikan baki RM3 bilion daripada pinjaman bersindiket sebanyak RM3.5 bilion. Kemudahan pinjaman tersebut dimeterai pada Mei 2014 dengan sekumpulan bank-bank domestik yang diterajui oleh Maybank. Menerusi satu kenyataannya, YMDB memaklumkan kemudahan itu telah dibayar sepenuhnya lebih awal daripada tarikh matang asal pada Mei 2024. Ia merupakan sebahagian daripada kejayaan pelan rasionalisasi syarikat pelaburan strategik itu. Dasar air percuma 20 meter padu di Selangor mungkin disemak semula selepas proses penstrukturan semula industri air negeri itu selesai sepenuhnya. Ia dinyatakan Menteri Besar Datuk Seri Mohamad Azmin Ali memandangkan pengambil alihannya menelan kos begitu tinggi. Beliau berkata kerajaan negeri wajar mempertimbang supaya pemberian air percuma hanya diberikan kepada rakyat berpendapatan rendah. Beliau berkata demikian ketika dalam persidangan Dewan Undangan Negeri DUN di Shah Alam. Sejak mula dilaksanakan pada 1 Jun 2008 sehingga 31 Disember 2015, program pemberian air percuma menelan kos RM1.1 bilion. Berikutan penggunaan air yang tinggi semasa cuaca panas ketika ini, beberapa kawasan di Hulu Langat dijangka mengalami gangguan bekalan air sementara. Syarikat Bekalan Air Selangor Siam Berhad Syabas Am 1 kenyataan maklumkan walaupun loji rawatan air yang menyediakan perkhidmatan di kawasan tersebut beroperasi sepenuhnya, tetapi keadaan itu menyebabkan air simpanan dalam kolam tangkungan di air ceras dan bangi mencatat penurunan di bawah paras biasa. Bekalan air kepada pengguna akan pulih secara berperingkat apabila paras kolam takungan air mencapai tahap stabil. Bagi mengurangkan kesulitan pengguna, bekalan air telah dihantar menggunakan lori tangki ke kawasan terlibat. Melaka tidak mengalami hujan lebih 30 hari dan keadaan itu mengakibatkan paras air di empangan di negeri tersebut semakin berkurangan. Di empangan Durian Tunggal misalnya, paras air kini berada pada tahap amaran. Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat Air Melaka Berhad SEMB, Dato' Insinyur Muhammad Khalid Nasir bagaimanapun berkata, ia masih terkawal dan belum mencapai peringkat kritikal. Jadi kita doakanlah agar dalam tempoh seminggu dua ini hujanlah, agar kita tidak perlulah nak buat percatuan harganya. Dan walau bagaimanapun, kita masih terus pengepaman daripada Sungai Muar sebanyak 35 juta gallon sehari. Kita teruskan pengepaman, tidak melebihi had 35 juta gallon sehari masuk ke empangan dan terus masuk ke loji. Manakala paras air di empangan Asahan mencatat 95% dan 78.5% di empangan Jus. Beliau memberitahu demikian selepas menyertai majlis bacaan Yasin dan solat hajat memohon hujan di empangan Durian Tunggal. Itu antara inisiatif yang dilaksana kerajaan negeri bagi memastikan ketiga-tiga empangan tidak berkurangan air hingga menjejaskan aktiviti pengguna. Sementara itu, catuan air tidak akan dilaksanakan buat masa ini meskipun terdapat empangan yang mengalami penurunan paras air koran fenomena El Nino. Pengarah Eksekutif Jabatan Kawal Selia Air Suanjaya Perkhidmatan Air Negara SPN, Marzuki Mohamad ketika dihubungi berkata bekalan air di semua empangan masih dalam keadaan terkawal. Menurut beliau, pihaknya belum menerima sebarang permohonan daripada operator air untuk tindakan catuan air. Namun SPN sentiasa bekerjasama dengan operator air bagi memantau paras empangan.
Pengganas nuklear kini menjadi ancaman global antara fokus utama Sidang Kemuncak Keselamatan Nuklear NSS bermula Khamis dan Jumaat di Washington DC. Tegas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, tiga aspek yang telah dikenal pasti berkemungkinan mencetus kekhawatiran pemimpin dunia berhubung keselamatan sejagat dibincangkan pada sidang ini. Perkara itu menjadi agenda utama 53 buah negara pada perbincangan semasa jamuan makan malam yang dihoskan Presiden Barack Obama di White House. Menurut Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, kebimbangan dunia bukan sahaja terhadap keselamatan senjata nuklear tetapi juga melibatkan ancaman senjata kimia dan senjata biologikal. Tiga aspek tumpuan tersebut ialah sekiranya senjata nuklear jatuh ke tangan pengganas dan diguna bagi menghancurkan negara yang menjadi sasaran. Kedua, jika pengganas menggunakan aset nuklear di kawasan reaktor nuklear yang dirampas bakal menyebabkan kemusnahan di kawasan tersebut. Dan ketiga, rampasan oleh pengganas terhadap bahan nuklear. Tidak tertumpu pada mana-mana negara lah. Tidak tertumpu. Tetapi dikhawatiri jika stesen reaktor nuklear umpamanya diambil alih oleh pengganas dan dirosakkan. Sebab banyak suicide bomber yang sanggup mati kerana atas nama jihad kononnya dan mengambil risiko dan akhirnya merosakkan kawasan-kawasan persekitaran kawasan reaktor nuklear. Tiga aspek ini penting kerana terdapat saranan untuk menjadikan dunia bebas daripada senjata nuklear dan ia menjadi kesepaduan pemikiran ketua-ketua kerajaan yang hadir. Keprihatinan dunia terhadap matlamat sidang keselamatan nuklear ini menjadi keutamaan kerana pengganas nuklear kini mempunyai pelbagai cara mendapatkan bahan-bahan nuklear tetapi digunakan untuk mencipta senjata nuklear. Kebimbangan juga dizahirkan mengenai isu keselamatan siber yang perlu dilaksana semua negara anggota NSS dan diperluas kepada negara lain. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut berkata isu Laut China Selatan turut dibincangkan pada pertemuan dengan Penasihat Keselamatan Negara Amerika Syarikat Susan Rice dan juga pengarah Agensi Perisikan Pusat CIA John Brennan di Washington. Sistem pembayaran cukai barang dan perkhidmatan GST akan diberi penambahbaikan pada tahun kedua pelaksanaannya bermula hari ini. Ketua Pengarah Kastam Datuk Seri Ghazali Ahmad menegaskan ini termasuk mempercepat bayaran balik input tax credit ITC. Ada juga lah kes dalam sekitar 100 ke 200 cases yang macam ini. Tetapi 100-200 cases ni pun kalau dah digembur-gemburkan dia boleh menjadi satu benda yang besar. Kadang-kadang orang tak nampak yang banyak yang kita dah lakukan tetapi yang kecil-kecil ni bila berlaku orang boleh gembar-gemburkan. Itu yang kita nak pastikan bahawa kita akan terus berjumpa dengan pembayar-pembayar cukai ini sama ada kita memanggil mereka datang ataupun kita pergi ke lapangan melalui oleh pegawai-pegawai kita untuk berjumpa dengan mereka. Beliau berkata demikian selepas majlis penutupan rasmi khusus asas pembantu penguasa Kasam Greg W17 di Bukit Baru, Melaka. Setakat ini, Kasam berpuas hati dengan penerimaan masyarakat berkaitan GST berbanding ketika mula-mula ia diperkenalkan. Tahap pematuhan peniaga bagi penyerahan penyata tafsiran pertama, penyata GST 03 mencapai lebih 95%. Dan hari ini genap setahun pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST pada kadar 6%. GST terbukti menjadi penyelamat ekonomi Malaysia dengan menampung kekurangan hasil kerajaan khususnya akibat kejatuhan harga minyak mentah dunia. Laporannya bersama Asni Fatin Anwar. Biarpun awalnya berdepan cabaran, pelaksanaan GST terbukti semakin lancar dengan tahap pematuhan peniaga mencapai kadar 95%. Ketua Pengarah Kastam Malaysia Datuk Seri Ghazali Ahmad memberi jaminan untuk meneruskan penambahbaikan bagi tahun kedua dan seterusnya memandangkan pelaksanaannya masih lagi di peringkat awal. Great. Daripada 1 hingga 10, I would say we are in the range of 8.5 to 9. Dari segi pelaksanaannya, dari segi pelaksanaan GST ini, itu assessment internally. Dan kita bagilah benefit 1.5 ke 2% itu tentang masalah-masalah yang dihadapi oleh
industri, sektor-sektor tertentu, tentu mereka mempunyai masalah-masalah yang tersendiri yang perlu kita tangani bersama dengan pihak-pihak berkenaan. Pemahaman dan sentimen pengguna terhadap GST yang menggantikan cukai jualan dan perkhidmatan SST juga dilihat semakin baik. Pengguna kini mula memahami bahawa GST merupakan sistem percukaian yang lebih sistematik dan adil. The fact that we were proactive in implementing GST, that has absorbed the negative impact of lower revenue coming from the lower commodity prices. And that has enabled us to continue with the many development projects for the benefit of the people. Perunding kewangan Salihin Abang berpendapat pelaksanaan GST sangat tepat walaupun ia dianggap langkah kurang popular. Jelasnya, senario kejatuhan harga komoditi termasuk minyak mentah adalah di luar kawalan. Namun negara dapat menampung kekurangan hasil kerana kerajaan berani memperkenalkan GST. Kita bila kita bercita untuk menjadi negara maju, untuk menjadi negara yang tanding dengan negara barat lain, maknanya kita dalam keadaan transisi sekarang ni, transition punya period, maknanya kita rasa sedikit, kita rasa kesusahan, tapi ini adalah sedikit kesusahan ini adalah untuk jangka masa ataupun kemakmuran yang lebih panjang pada masa akan datang. Itu yang kita lihat dari segi strategiknya pelaksanaan GST. Namun beliau berpendapat undang-undang berkenaan GST perlu terus diperbaiki untuk memastikan pengguna tidak dimanipulasi oleh peniaga yang tidak beretika. Ya, dalam pada itu kami turut membuat tinjauan mengenai pemahaman rakyat mengenai GST selepas setahun pelaksanaannya. Pelbagai cadangan diberikan untuk menambah baik sistem percukaian itu bagi memastikan ia dapat memberi manfaat sepenuhnya kepada negara. Asalnya bila ada GST itu dapat bantu membangunkan negara, kan? Tapi dalam membangunkan itu ada rasa berat bagi yang sesetengah kebanyakan pada kami. Yang SME, peniaga kecil, IKS, kan? Yang mana kena cukai, kan? Kalau satu yang dimandatkan untuk berlaku, kan? Nak tak nak, kena jugalah. Sebab hukuman ni ketat, kan? Even though it's a good for the entire main country, but for individually, it seems like a kind of trouble for us. But maybe government try to help everybody. So maybe because of we have to see everybody's well-being, so that's why we just follow whatever government's trying to do, maybe to help us in a long term. So we see it as a, in a long term, maybe as a good solution for the nation. Mula-mula tu memang rasa macam agak membebankan lah, tapi dah lama-lama tu dah biasa dah. Dah tak ada masalah lah. Kita sendiri, daripada sendiri, kalau dah gaji tak berapa banyak, jadi kita belanja dengan bijak lah. Yeah, beyond country economy is good for them, but actually it's also burdening us. Either if they have GST, they should increase our salary. Should be wise and versa. Then only we can be like, okay, adapting the GST with it, and we can go with the flow. Saya rasa kalau kurangkan sikit, peratus tu kira okay lah. Sekarang kan 6 kan. Ya, mungkin kalau kurangkan ke 4, okey sikit lah. Kalau masih juga 6, paling kurang pun at least transparent sikit lah. Cakap macam umumkan kat rakyat yang duit GST ni untuk apa, untuk apa. Secara keseluruhan lah, selepas setahun kan kita dah jalankan untuk GST ni, for me memang ada pro and contra je lah. Okay, mungkin bagi yang pendapatan rendah, mungkin pada diorang agak beban sikit lah, sebab semua tu ada penambahan, kan, mungkin efek pada diorang punya pendapatan, kan. Tapi for me, I think GST should be okay lah sebenarnya, sebab dia ada, yelah, hasil daripada GST pun kita tahu kan kat mana dia sumbang, kan. Dana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak tiba di lapangan terbang Miri petang tadi untuk lawatan kerja 2 hari ke Bandaraya Miri bermula hari ini. Ketibaan Perdana Menteri yang diiringi isteri Datin Seri Rosmah Mansor disambut barisan kepimpinan negeri. Beberapa acara rasmi telah disusun atur termasuk Majlis Pemimpin Bersama Rakyat yang dijangka dihadiri lebih 5,000 orang di Eastwood Valley Golf and Country Club.
Petang esok, Perdana Menteri dijadual melancarkan jualan projek Vista Perdana Fasa 2 di tapak projek di Bandar Baru Pemaijaya. Beliau akan turut merasmikan pusat transformasi bandar UTC Miri yang merupakan pusat yang ketiga seumpamanya di Sarawak selepas UTC Kuching dan UTC Sibu. Perdana Menteri dan isteri kemudian dijangka meneruskan lautan kerja ke Bandaraya Kuching. Pastinya. Selepas lebih sebulan program Bintang RTM diadakan, akhirnya 6 peserta terakhir bakal berentap di pentas akhir bagi merebut gelaran juara Bintang RTM 2016 malam esok. Ya, Ivan, yang pastinya nama bakal juara program tersebut akan sebaris dengan nama Allahyarham Datuk Sudirman, Datuk Jamal Abdillah dan Ramlah Ram yang juga bekas juara Bintang RTM. Baik, kita ikuti laporan bersama wartawan Mohan Chin Asami di Auditorium Perdana Angkasa Puri. Teruskan, Mohan. Baik, terima kasih Ivan dan Shikin, dan salam ulang tahun ke-70 RTM. Dan seperti yang dah sedia maklum, ketika ini saya berada di Auditorium Perdana kerana berlangsungnya persediaan persembahan finalis program Bintang RTM 2016 yang bakal diadakan pada keesokan hari. Dan Bintang RTM antara program yang paling mendapat perhatian penonton sejak diwujudkan pada tahun 1959. Program pencarian bakat yang awalnya dikenali sebagai Bintang Radio ini sekali lagi mewarnai kaca televisyen selepas 4 tahun telah pun direhatkan. Dan untuk pengetahuan anda, Bintang RTM telah banyak melahirkan produk-produk yang berjaya melakar kejayaan sebagai penyanyi yang memiliki vokal terbaik dan berkualiti, antaranya Allahyarham Datuk Sudin Mahdi Asyad, Datuk Jamal Abdillah, Ramla Ram dan juga Azrina Azhar. Dan pada kali ini, RTM telah mengesan bakat 14 peserta baru berdasarkan uji bakat sebagai calon untuk bergelar juara. Dan selepas melalui konsert mingguan dan juga penyingkiran, kini tinggal hanya 6 peserta yang merebut gelaran juara Bintang RTM 2016. Dan antara peserta finalis tersebut ialah Rosario, Muhammad Adib, Noor Syafiza, Noor Fazrina, Muhammad Hafiz dan juga Idris Zulkifli. Dan ketika ini bersama saya ada dua artis jemputan Bintang RTM 2016, iaitu di sebelah kanan saya Farah Wahida dan di sebelah kiri saya ialah Amir Sofas. Dan kepada Farah sebagai artis jemputan, mungkin Farah telah melihat terdapat kekurangan, terdapat finalis-finalis Bintang RTM 2016 yang perlu diperbaiki. Okey, sebenarnya kekurangan tu tak banyak sangat sebab dah sampai ke peringkat final ni, semuanya memang yang terbaik terpilih dan pastinya saya mengharapkan besok apa yang boleh saya kongsikan, jadilah diri sendiri tanpa mengikut artis-artis lain dan nyanyilah dengan enjoy. Baik, terima kasih Farah. Dan kepada Amir Sofas sebagai finalis, bekas finalis Bintang RTM 2001, kalau tak silap saya, mungkin Amir boleh menjelaskan kepada kita apakah perbezaan Bintang RTM 2001 dan 2016 yang dianjurkan oleh pihak RTM sendiri. Okey, kalau dulu kita tak ada segmen bersama artis, duet bersama artis, tapi untuk tahun ni jolong-jolong kalinya dia orang ada segmen bersama artis. So saya rasa ini satu pembaruan yang sangat-sangat bagus dan juga satu pengalaman bagi peserta-peserta finalis ni pada tahun ni. Baik, terima kasih Amir, terima kasih Farah. Dan esok semestinya menjadi hari yang paling ditunggu-tunggu oleh peminat program ini, iaitu malam kemuncak akhir Bintang RTM 2016. Dan program ini akan disiarkan secara langsung pada esok jam 9 malam di TV2. Dan dua pengacara iaitu Muaz Muhammad akan berganding dengan pelakon Amirah Rusli yang akan menjadi host bagi siaran langsung pada malam esok. Dan apa yang lebih menarik ini ialah ketua juri bagi malam kemuncak Bintang RTM yang akan diadakan pada esoknya ialah pengarah muzik RTM, Dato' Muzah di Ismail. Jadi kepada anda di luar sana, jangan lepaskan peluang ini, saksikanlah secara langsung hanya di TV2, iaitu malam kemuncak Bintang RTM 2016 hanya di TV2. Jadi sekian saja laporan saya daripada Auditorium Perdana. Kita kembali bersama Ivan dan Shikin di studio. Silakan. Mohan, terima kasih. Pulau Langkawi terkenal sebagai pusat peranginan yang terkemuka di dalam dan luar negara. Keindahan pulau dan lautnya menjadi tarikan utama untuk dikunjungi. Namun kali ini kami difahamkan oleh wartawan segmen Jom Jalan-Jalan, Zarufa Mikarudin. Beliau bermain bendang sawah di Langkawi menerusi laporannya kali ini. Apa kata kita saksikan bersama? Hai, jumpa lagi kita. Tempat ini dinamakan sebagai Laman Padi. Saya difahamkan kalau dekat sini kita boleh belajar macam mana cara untuk menanam padi. Selain itu ada juga muzium, di mana muzium itu menyimpan pelbagai jenis peralatan untuk menanam padi. Apa nak tunggu lagi? Masuk, jom.
Laman padi di Chenang Langkawi mula beroperasi pada tahun 1998. Berkeluasan kira-kira 6.5 hektar yang dibina berkonsepkan alam semula jadi dan perkampungan pesawah. Sudah tentu menjadi platform terbaik memberi pengetahuan dan penerokaan proses penanaman padi sebenar kepada pengunjung. Di sini terdapat dua bahagian penting yang perlu anda kunjungi, iaitu Museum Padi dan Kawasan Bendang. Museum Padi mempamerkan anda proses penanaman padi secara tradisional serta peralatan dan teknologi dahulu dalam kerja-kerja sawah. Kita nak belajar macam mana tanam padi. Anak padi ni, kemudian kita nak tanam padi. Anda juga berpeluang menyelami dan menghayati kehijauan sawah. Anda jangan risau, padi di sini ditanam secara berperingkat bagi memastikan tanaman tersebut sentiasa ada untuk lawatan. Siapa sangka Pulau Langkawi yang terkenal dengan kecantikan pulau dan lautnya terselit pula bendang sawah di sini. Kalau sampai di Pulau Langkawi, jangan lupa menanam padi di sini. Itu dia antara sorotan saya ketika berada di laman padi di Chenang Langkawi. Setidak-tidaknya dapat jugalah saya tahu macam mana cara-cara padi ditanam dan juga menggunakan peralatan kerja-kerja sawah. Kalau anda datang ke Pulau Langkawi, jangan lupa datang ke laman padi. Jom jalan-jalan meneroka destinasi menarik Malaysia. Awang, jom balik. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengiktiraf peranan besar TM dalam menyuburkan perpaduan masyarakat berbilang bangsa. Dalam ucapannya sempena ulang tahun ke-70 RTM, beliau turut mengakui RTM berjaya membina imej kerajaan yang dipilih rakyat. Sejak ditubuhkan pada tahun 1956, RTM masih merupakan di antara medium penyalur maklumat utama negara yang benar, tepat lagi terkini. Selain merupakan penyiar berita dan maklumat, kemajuan industri seni dan kreatif tanah air juga telah bermula di RTM, di mana ramai bakat baru negara telah dilahirkan dari dulu sehinggalah sekarang. Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruak mahu RTM bertindak sebagai medium utama bagi membina persepsi rakyat serta menyemarakkan semangat setia dan cintakan negara. Datuk Seri Saleh berkata RTM telah menabur bakti dalam membina sesebuah negara bangsa yang aman, makmur dan berdaya saing selain dikenali dunia. Malah RTM banyak memainkan peranan dalam menonjolkan imej negara di persada antarabangsa. Walaupun dihambat dengan pelbagai cabaran semasa dan kemajuan teknologi terkini, terutama kemunculan media sosial, RTM terus konsisten sebagai sumber maklumat rakyat yang berwibawa dan dipercayai. RTM terus berperanan sebagai pemain utama dalam penyiaran nasional. Tambahnya, RTM juga berperanan memajukan industri kreatif negara dan melahirkan ikon-ikon besar dalam pelbagai bidang. RTM sentiasa berada seiring menjadi saksi pembentukan sejarah pembangunan negara. Laporan secara terus dipertontonkan kepada umum di setiap acara pelancaran projek mega yang mengangkat Malaysia ke pentas dunia. Antaranya perasmian Menara Berkembar Petronas, KLCC, penubuhan syarikat pengeluar kereta pertama negara Proton, pusat pentadbiran Putrajaya dan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA. Laporan wartawan Syuhada Hashim. RTM bersama anda setiap masa di mana juga.
Bidang penyiaran mengorak langkah apabila perkhidmatan televisyen diperkenalkan pada 31 Disember 1963 dari studionya di Dewan Tunku Abdul Rahman Jalan Ampang. Pada saat itu bermulalah siaran secara langsung pencapaian-pencapaian permodenan negara dipertontonkan oleh RTM kepada umum. Aspirasi Malaysia untuk menjadi negara perindustrian terlaksana apabila Perusahaan Automobil Nasional Sdn Bhd Proton ditubuhkan pada 7 Mei 1983. Liputan secara langsung telah dibuat RTM pada 9 Julai 1985 ketika pembukaan rasmi kilang kereta nasional dan pelancaran Proton Saga oleh Perdana Menteri ketika itu, Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad. Dalam detik-detik sejarah tanah air, RTM tidak pernah ketinggalan. Malah RTM lah yang menjadi jambatan pengetahuan dalam siaran, dalam sejarah dan dalam pendidikan. Pada 11 September 1999, RTM menyiarkan majlis perasmian Menara Berkembar Petronas yang dirasmikan dalam satu upacara gabungan teknologi artistik serba canggih bertemakan Satu Wawasan Terlaksana. Manakala Putrajaya, sebuah bandaraya futuristik, menempatkan pusat pentadbiran kerajaan persekutuan dibina dan mula beroperasi pada 10 Mei 1999. Dari awal pembinaan bandaraya pintar dalam taman itu, perkembangannya dirakam RTM dan disimpan dalam arkib untuk rujukan masa hadapan. Arkib RTM itu merupakan arkib yang paling bernilai dalam dunia digital dan penyiaran kita. Oleh itu, seboleh-bolehnya arkib RTM itu dijaga dengan rapi dan diwujudkan sistem duplikasinya dengan segera. RTM sekali lagi menjadi saksi penting perasmian Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada 20 Mei 1998 yang digelar Lapangan Terbang Abad ke-21 dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Agong ke-10 Almarhum Tuanku Jaafar Ibni Almarhum Tuanku Abdul Rahman. Selain itu, RTM turut mendukung pembinaan sejarah negara, antaranya perasmian Masjid Negara pada 27 Ogos 1965 yang telah dirasmikan pembukaannya oleh Yang di-Pertuan Agong ketiga, Tuanku Said Putra Ibni Almarhum Said Hassan Jamalul Layak. Juga pemindahan Istana Negara Lama di Jalan Istana ke Kompleks Istana Negara Jalan Duta pada 15 November 2011 yang tidak kurang pentingnya. Sepanjang 70 tahun RTM bersiaran, hari berganti hari, tahun berganti tahun, pelbagai suka duka negara dikongsi bersama rakyat tak kira dalam atau luar negara. Selaku perintis penyiaran negara, RTM sentiasa setia bersama membina negara. Laporan Syuhad Hashim, RTM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepanjang 70 tahun penubuhannya, RTM telah melalui pelbagai fasa pembangunan, termasuklah proses transformasi sumber manusia dan organisasinya. Dimensi perubahan ini telah membuka paradigma baru penyiaran negara yang menyaksikan teknologi analog digantikan dengan transformasi digital. Dalam konteks ini, RTM sebagai sebuah saluran media tunggal pada masa itu yang menyalurkan informasi, ilmu dan hiburan sentiasa kekal relevan dan teguh mendepani persaingan ratusan saluran baru pada hari ini. Saya mengucapkan selamat ulang tahun ke-70 RTM. Secara peribadi, RTM begitu dekat di hati saya. Semoga terus maju, mengukir jaya, memahat jasa dan menceriakan hidup seluruh rakyat Malaysia. Teruskan kecemerlangan agar terus terbilang di arena penyiaran nasional dan global. RTM, setia bersama membina negara.
Terima kasih Ivan dan Syikin. Assalamualaikum dan salam satis jiwa. Menjelang Sukan SEA Kuala Lumpur 2017. Kalau saya tidak yakin, saya tidak akan menerima jawatan ini. Itu jawapan ringkas Dato' Marina Chin ketika ditanya berhubung tanggungjawab besar yang digalasnya nanti. Dato' Marina dipilih selaku chef de mission Sukan SEA 2017 dan memulakan tugasnya hari ini. Bekas Ratu Trek negara itu menjelaskan dia belum menetapkan sebarang sasaran biarpun mempunyai harapan tinggi terhadap atlet Sukan SEA 2017. Malah, tugasnya sebagai chef de mission iaitu menjaga kebajikan dan keperluan atlet lebih diutamakan. Sejauh mana yang saya dapat lihat dan saya dapat memantau, they are on track. And if we carry on this way, I am confident that saya yakin mereka akan dapat pencapaian yang baik. Dato' Marina ditemui di Majlis Sukan Negara bersempena pembukaan ruang rehat atlet dan pejabat CDM. Ruang rehat khas itu bertujuan memberikan ruang kepada atlet bertemu CDM dan bertemu rakan-rakan atlet. Saya sebagai CDM bertanggungjawab untuk membantu atlet memudahkan kehidupan mereka setiap hari supaya mereka boleh fokus lebih kepada training dan tidak payah fikir tentang masalah remeh-temeh. Dan kalau boleh, jika mereka ada masalah remeh-temeh macam ni dan mereka boleh bincang dengan saya, saya boleh cuba selesaikan untuk mereka. Marina Chin meletakkan harapan yang tinggi supaya dapat mengekalkan sikap positif dalam membentuk dan membina atlet Sukan SEA yang cemerlang. Ini pula perkembangan terbaru mengenai pemain golf negara Syaban Hussein. Sebentar tadi, menurut abangnya Muhammad Syawal Hussein, kaki kiri Syaban terpaksa dipotong akibat kecederaan parah selepas terlibat dalam kemalangan di Lebuh Raya Gatri semalam. Difahamkan bahagian bawah kaki kiri Syaban tidak dapat lagi diselamatkan kerana terdapat urat saraf yang putus. Syaban yang menunggang motosikal berkuasa tinggi dikejarkan ke Hospital Sungai Buloh sebelum dipindahkan ke Hospital Kuala Lumpur untuk menjalani pembedahan. Kemalangan yang menimpa Syaban jelas sekali mengejutkan rakan-rakan dan peminat golf negara yang cukup mengenali pemain berasal dari Selangor itu. Syaban dikatakan terjatuh daripada motosikal berkuasa tinggi di Lebuh Raya Gatri, Shah Alam ketika dalam perjalanan ke Shah Alam. Berusia 36 tahun, Syaban bakal berehat dari aksi golf sekurang-kurangnya setahun selepas mendapat kecederaan serius tangan dan kaki. Awal bulan lalu, Syaban muncul juara PGM Harvard Classic di Kedah dan kini menduduki tempat kedua senarai Order of Merit Malaysia di belakang Nicholas Feng. Kami di RTM mendoakan agar Syaban cepat sembuh. Pemain utama negara Datuk Lee Chong Wei tersingkir seawal pusingan kedua kejohanan siri super terbuka India apabila tewas kepada Wenan dari Hong Kong di New Delhi. Bagaimanapun, kegagalan Chong Wei ditebus pasangan bergu nombor satu negara Goh Wisam Tan Wee Kiong yang meneruskan kemarahan ke suku akhir. Pemain nombor tiga dunia itu yang juga pilihan utama kejohanan tewas red set 19-21, 19-21 kepada Wenan yang berada 11 ranking. Ini adalah kekalahan mengejut kedua bekas pemain nombor satu dunia itu selepas tersingkir seawal pusingan pertama di All England 3 minggu lepas. Terdahulu, beregu utama negara Goh Wisam Tan Wee Kiong mara ke suku akhir selepas menewaskan Wang Yilyu Zhang Wen dari China 21-18, 21-16. Sementara itu, pasangan Hun Tian Hao, Teo Kok Siang pula tewas 19-21, 13-21 kepada pilihan kelima Ko Sung Yun, Sin Baek Cheol dari Korea Selatan dalam aksi pusingan kedua mereka. Tidak meletakkan sasaran tinggi pada saingan jemputan Piala Sultan Azlan Shah yang bakal bermula di Ipoh 6 April ini. Andai mampu menduduki kelompok 4 pasukan terbaik daripada 7 pasukan bertanding sudah memadai buat skuad negara. Namun, itu tidak bermakna The Speedy Tigers akan bermain sambil lewa. Mendapat sentuhan ketua jurulatih baru Stephen Van Huysen, skuad hoki negara tetap membuat persiapan mantap bagi mengharungi kejohanan tersebut. Ini kerana beliau sedar saingan yang menanti bukannya mudah kerana 4 daripada 7 pasukan bertanding sudah pun layak ke Sukan Olimpik Rio Ogos ini, iaitu juara tahun lalu New Zealand, Australia, India dan Kanada. The Speedy Tigers juga perlu mempamer aksi terbaik untuk mencari tiket ke Piala Dunia 2018 di India nanti. Kita nak cuba yang dapat yang ranking yang terbaik untuk kita lah. Last year kita tempat terakhir, kita nak improve. Ada yang target
ada yang suruh tanya apa target yang kita ada. Target kita memang untuk be the best ranking untuk tahun ini lah. Gabungan pemain senior dan muda yang akan digandingkan Van Huizen dijangka mampu memberi tentangan sengit kepada tiga lagi pasukan, Pakistan, Kanada dan Jepun. Selepas melalui 10 aksi persahabatan dengan New Zealand dan Australia sebagai persediaan memantapkan pasukan, senarai penuh pemain kebangsaan yang akan membawa cabaran negara ke Ipoh akan diumumkan hari ini. Kita dah tahu prestasi pemain-pemain dan kita dah cuba semua 25 pemain di skuad kita, dan masa dah untuk buat keputusan untuk namakan 18 untuk serta Aslan. Siapa yang tak dipilih bukan kata yang dia out, tapi kita ada ramai lagi pertandingan dalam program untuk tahun ini. Beliau ditemui selepas mengendalikan sesi latihan skuad kebangsaan di Stadium Hoki Bukit Jalil. Kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah akan bermula dari 6 hingga 16 April ini di Ipoh, Perak. Atlet Bina Badan Negara Sazali Samad tidak menerima penolakan rayuannya oleh jawatankuasa rayuan Persekutuan Bina Badan Malaysia, PBBM. Mengaku tidak bersalah dan berasa teraniaya. Beliau akan mencabar keputusan tersebut ke peringkat yang lebih tinggi. Sazali menegaskan demikian dalam sidang media khas tengah hari tadi. Saya tidak menerima sekaligus menolak keputusan yang dibuat oleh jawatan kuasa rayuan PBBM dan akan mencabar keputusan rayuan ini kepada Court of Arbitration for Sport, CAS, atau Mahkamah Timbang Tara Sukan. Hal demikian kerana satu, pihak saya tidak pernah dipanggil untuk pendengaran terhadap rayuan. Penolakan rayuan Sazali dibuat selepas dua kali jawatankuasa berkenaan bermesyuarat membincangkan untuk mengurangkan hukumannya sekaligus mengekalkan hukuman penggantungan 4 tahun ke atasnya. Prosedur tersebut turut dicabar oleh peguamnya, Muhammad Nur Asmawi Nurani. PBBM didakwa tidak mengikut peraturan yang terkandung dalam Kod Agensi Antidoping Dunia WADA 2015 dalam mengendalikan proses rayuannya. Sampai sekarang saya tidak ada peluang untuk berkata apa-apa bagi Pak Wan Zali walaupun dah hantar rayuan. Jadi bagi saya macam ada ketijangan dalam PBBM itu sendiri. Dan pelantikan jawatankuasa rayuan pun tidak diberitahu, dan tempoh-tempoh bagaimana pun tidak diberitahu. Jadi semalam pun difahamkan, bila saya bangkit media, pukul 3 petang dah ada results. Pusat. Tarikh pun surat pun 26 hari bulan. Sazali mengemukakan rayuan kepada PBBM awal Januari lalu setelah dijatuhi hukuman pada 22 September tahun lepas. Mr. Asia 10 kali itu digantung 4 tahun selepas gagal ujian doping yang dilakukan sebelum menyertai kejohanan Bina Badan Asia ke-49 di Tashkent, Kazakhstan. Sukan Nasional 8 berakhir di sini dan seterusnya kita ikuti laporan cuaca esok. Terima kasih Syah untuk laporan sukan sebentar tadi. Dengan sambutan ulang tahun RTM ke-70, kami petugas di unit berita akan terus berusaha menyampaikan maklumat yang tepat dan sahih. Semoga sambutan ini memberi kami semangat baru untuk terus setia bersama membina negara. Baik dengan itu, Assalamualaikum. Salam sejahtera.